Sebab bila mana sebut kekuasaan zaman kita ni lah politik. Ni bukan nak sebut politik kepartian. Ialah penguasaan. Contoh kita sekarang, tipu daya yang berlaku. Perang antara Iran, Israel. Orang jadi kalut. Orang jadi macam serabut ada, risau ada. Tambah-tambah yang ada family pergi haji tak balik lagi. Ha, penerbangan sekejap awal, sekejap lambat. Sebab ruang-ruang udara bagi setengah-setengah negara tu sekejap tutup, sekejap buka. Mungkin kita risau yang tu. Tapi ada orang dia risau dia nak duduk belah Iran ke nak duduk belah Israel. Ada orang tanya saya. Bila mana berlaku perang antara Iran dengan Israel nak duduk belah mana? Saya kata tak wajib pun untuk kita menjadikan diri kita ni kena duduk belah mana pun. Tak perlu pun. Kan. Tak perlu. Cuma kita tahu Iran ada sejarah hitamnya untuk ahli sunnah wal jamaah. Israel lagilah banyak sejarah hitam dia untuk ahli Sunnah wal Jamaah. Dua-dua ni ada sejarah hitam lah ke? Cerita Syiah dengan ahli Sunnah bukan sedikit pembunuhan yang berlaku. Cerita Zionis dengan ahli Sunnah pun bukan sedikit yang berlaku. Cerita Amerika Syarikat dengan orang-orang Islam pun bukan sedikit yang berlaku. Jadi pada saya kalau orang tu dia nak sibuk, dia nak dia nak duduk nak letak dia dalam baku mana? Tak perlu letak dalam baku mana pun. Kalau musuh, sama musuh nak bergaduh, biar dia bergaduh lah. Biar dia bergaduh. Kita tidak ada apa-apa keuntungan pada apa yang sedang berlaku. Apa yang kita tengok bila mana benda ni berlaku, prihatinnya umat Islam terhadap Palestin jadi slow. Sebab orang dok fokus yang tu je. Orang dah tak bercakap tentang apa nama ni, Uh, isu yang berlaku di razah Orang tak bercakap yang tu. Orang dah jadi slow. Kita ni dia perlis sebab ada kunuk nazilah. Kadang-kadang teringat juga. Duk semayang lima waktu masjid apa semua. Baca kunuk nazilah. Duk teringat. Ada cerita yang tak selesai lagi iaitu cerita umat Islam Ahlus Sunnah Wal Jamaah dibantai masih lagi dibantai waktu perang antara antara Iran dengan Israel ataupun Iran dengan Zionis umat Islam di Gaza bukanlah kata aman pun masih lagi dikawal ketat masih lagi makan tak cukup masih lagi ada yang kurang zat makanan sehingga mati pun. Jadi kita tidak perlu terfitnah dengan besarnya kuasa politik dunia bagi setengah-setengah tempat tu. Biar macam tu je lah. Biar macam tu je. Kita tak perlu risau. kadang-kadang. Yang yang kita kena perlu usahakan ialah doa kita. Itu kadang-kadang tempat kita terlupa. Sebab tu bila mana berlaku je perang, dia kaluk nak lari. Dia kaluk nak lari tuan-tuan. Tuan-tuan tengok, tengok perang yang berlaku, Iran dengan Israel ni, apa terjadi? Lari. Bila mana sebelum pada ni pun Hamas serang balah ke Tel Aviv pun lari. Kita macam pelik lah bila mana kita tengok orang-orang Yahudi yang begitu kuat dengan uh, fahaman ideologi tentang Palestin tu tanah yang dijanjikan. Bila mana diserang dia tak bertahan. Dia cari beg dia lari. Beza dengan orang Gaza. Orang-orang Palestin. Bila mana mereka diserang, mereka tak lari. Mereka duduk situ. Orang Gaza ni sebahagian besarnya tak lari. Ada juga yang yang berhijrah tempat lain. Tapi bila mana dipanggil untuk berjihad patah balik semula. tahu tengok sebahagian besar orang-orang Razah yang belajar di Malaysia, yang belajar di UIA, yang buat master, bahkan yang duk buat master, yang duk belajar di di Kuwait pun beberapa tahun yang lepas tu. Bila mana perang, patah balik, balik semula. Dia tak kata tak apa, duk Malaysia selamat ah, tak ada rasa apa. Tak, tak. Semangat tentang jihad tu ada. Dia nakkan kematian tu. Tapi untuk geng-geng Zionis yang kata inilah bumi yang dia janjikan apa semua, lari. Jadi sebenarnya mereka nakkan apa? Mereka harapkan apa? Ha jadi kadang-kadang kita ni terperangkap juga dengan wayang dia pun kadang-kadang. Ha jadi perang-perang yang berlaku ni hati-hati. Ha takut lebih wayang daripada daripada realiti saja. Ha jadi kita pun kena kena jadi orang yang tak perlu ambil tahu semua perkara dan perlu utamakan benda yang utama. Biar Tuhan bimbing kita ni kita kenal apa benda-benda yang utama untuk kita utamakan. Ha sebab tu kalau tengok Nabi Ibrahim dia pernah berdoa, Rabbi habli hukma wa alhiqni bis salihin dalam surah asy shuara wahai tuhan limpahkan kepadaku kebijaksanaan hikmah dalam tindakan jadikan aku duduk dekat dengan orang-orang yang saleh maksud limpahkan kebijaksanaan tu ialah biar kita ni dalam tindak tanduk harian kita ni kita buat benda yang utama dan tepat. Perlu tak kita bercakap benda-benda yang kita terhalang banyak? Macam nak bercakap abad perang antara Iran dengan Zionis ni. Banyak benda yang menimbulkan tanda tanya tu Menimbulkan tanya tanya. Sebab tu saya rasa tak ambil pot secara sungguh sangat. Ialah satu keadaan yang paling terbaik. sebab kalau tuan-tuan tengok kan bila mana dia, dia serang balas pengkalan US di di Qatar. Kalau tuan-tuan ikutilah. Saya duduk ikut juga tengok. Bila mana Iran menyerang pengkalan tentera US di Qatar. Bukan pengkalan tentera US di US. Dia Qatar. Di Qatar dan di Iraq. Kalau tuan-tuan ikuti, pengkalan tu telah dikosongkan seminggu awal. Dia macam, kalau betul perang ni reality, dia tak ada orang angkat barang dulu. Dia macam, dah ada dah duduk bincang belakang-belakang. Kita tak tahu cerita. Cuma dia buat je macam macam kalut apa semua. Sebenarnya cerita wayang perang ni tuan-tuan. Daripada zaman Saddam Hussein dulu lagi dah. Mereka syarikat ni. Kita orang Islam yang pernah baca sejarah. Sepatutnya dah boleh mengagak dan mencium. Bau-bau wayang ni akan berlaku lagi. Tapi dia nak bergaduh sama dia nak. Dia nak hancurkan bandar geng-geng dia. Ikut sekati dia. Ha, dia nak bagi Tal Aviv tu hancur lumat pun. Ikut sekati dia. Tuan-tuan kena tahu. Yang first sekali. Yang first sekali menghantar peluru untuk menghancurkan Tel Aviv ni bukan Syiah pun bukan Iran yang first yang first kali hantar ialah Saddam Hussein first kali hantar ialah ada benda kita setuju dan tak setuju dengan dia ada fasa-fasa dia tu terkena fitnah dengan Amerika Syarikat juga cuma nak sebutnya ialah atas nama Sunni nak bertahan Palestin dia first hantar jadi jangan kita rasa macam Iran itu orang-orang yang awal bercakap. Sebab Iran ni lah, kita maklum dia Syiah. Sebab tu saya tengok orang-orang yang pernah belajar, orang Malaysia, tokoh-tokoh yang pernah belajar di Iraq ke, pernah belajar di India, Pakistan, bila mana berlaku je wayang perang daripada Iran, dia orang tak akan cepat-cepat percaya. -cepat ha, sebab bukan sekali, bukan dua kali Syiah ni bermuka-muka dengan Ahli Sunnah Wal Jamaah. Ha, banyak ceritanya. Tuan-tuan boleh tengoklah Syria berapa puluh tahun mengalami duka dan juga luka daripada kelompok ini. Ha, ini Alhamdulillah syiria ni sudah dibebaskan. Kalau syiria ni bawah Bashar ada cerita lain pula akan berlaku. Ha, cuma nak sebutnya ialah questionable. Banyak benda-benda yang berlaku menimbulkan tanda tanya. Tapi dia nak bergaduh sama dia, dan nak hancur sama dia, ikut, itu ikut sekatilah lah. Itu uh, benefit untuk kita sunnah al-jamaah tapi kita tidak menjadi mangsa di atas wayang tersebut